Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umur dunia wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma aftah bainana wa baina qawmina bilhaq wa anta khairul fatihin. Rabbi israhli sadri wa yisirli amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan para jamaah yang dirahmati Allah sekalian, dalam kesempatan ini marilah sama-sama kita mendengar beberapa peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya saya akan membacakan satu hadis yang kita ambil daripada kitab Mastika Hadis ataupun yang di tajuk kitab ini ialah Mastika Hadis Muqaddimah dan Jilid 1 terbitan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Tuan-tuan para jamaah bolehlah melihat dalam bab ke-8 muka surat 75. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-27. An Abi Bakrah radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala liyuballighi ash-shahidul ghaib fa inna ash-shahida asa an yuballigha man huwa aw'alahu minhu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Satu hadis yang ringkas saja tapi sangat penting untuk kita sama-sama memahaminya. Apa maksud hadis ini? An Abi Bakrah radhiyallahu an, daripada Abi Bakrah radhiyallahu an, tentulah dia adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anil Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, liyuballighil syahidul al-ghaiba, hendaklah orang yang hadir, yakni yang hadir mendengar hadis ini, hadis kuni, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyampaikannya kepada al-ghaiba, iaitu kepada orang yang tidak hadir. Fa inna syahida, sesungguhnya diharapkan orang yang disampaikan itu, orang yang menyaksikan mendengar hadis ini, asa ayyuballigha man huwa aw'alahu minhu, yang mendengar hadis ini lebih ingat ataupun lebih faham daripada apa yang disampaikannya. Ini hadis ni ringkas saja. Apa maksudnya? Kita lihat daripada keterangan daripada hadis ini. Yang pertama ialah soal menyampaikan ilmu agama adalah menjadi tugas kepada setiap orang yang mengetahuinya. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang disampaikan kepadanya, maknanya orang yang mendengar hadis ini, tuan-tuan yang mendengar hadis ni, boleh jadi ia lebih faham daripada orang yang menyampaikannya. Saya menyampaikan dan menghuraikan daripada apa yang telah dihuraikan, mungkin orang yang mendengarnya lagi faham dan perlu menyampaikan kepada orang lain. Itu maksud daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat huraiannya di sini. Yang pertama ialah soal menyampaikan ilmu agama.
Agama Islam adalah agama untuk seluruh umat manusia. Bagaimana yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Itu jelas kepada kita bahawa setiap Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dan jin, menciptakan jin dan manusia itu ialah untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini tunduk kepada Islam, agama Islam, tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Agama Islam adalah agama untuk seluruh umat manusia daripada segala bangsa dan dalam setiap masa, turun temurun hingga ke hari kiamat. Dari zaman Rasulullah SAW, zaman sahabat, zaman tabi'in, tabi'ut tabi'in, sampailah kepada kita dan sampai hari kiamat. Dan Islam adalah agama yang sepatutnya dianuti oleh manusia seluruhnya. Untuk meneruskan perkembangan Islam dalam segala tempat dan segala zaman itu. Jadi kita mestilah menyampaikan, kita tahu kita kena sampaikan. Nabi Muhammad SAW meninggalkan pesanannya yang berupa perintah supaya tiap-tiap orang yang mendengar hadis baginda SAW dan ajaran-ajaran yang dibawanya, menyampaikannya kepada orang yang belum mendengarnya. Dengan itu nyatalah bahawa tugas menyampaikan sesuatu hadis atas sesuatu hukum agama bukanlah tertentu kepada seseorang dengan jalan dilantik. Tidak semestinya mesti dia dilantik baru nak menyampaikan. Maksudnya orang yang dah tahu, dah dengar, perlu pula menyampaikan kepada orang lain, paling kurang kepada keluarganya, kepada isterinya, kepada anak-anaknya, kaum keluarganya dan seterusnya, kepada siapa saja yang dekat dengannya, mengikut kemampuan kita untuk berhadapan dengan siapa yang kita perlu sampaikan. Tetapi dengan sendirinya menjadi kewajipan siapa juga yang menghadiri mana-mana majlis pelajaran agama. Tuan-tuan yang mendengar hadis tadi perlulah menyampaikan kepada orang lain supaya orang lain juga memahami. Mungkin orang yang kita sampaikan lebih faham dan mengamalkan apa yang telah kita sampaikan. Demikianlah seterusnya daripada seorang kepada yang lain, masing-masing menjalankan tugas menyampaikan ajaran-ajaran Islam walaupun orang yang menyampaikan itu sendiri tidak begitu faham. Mungkin yang kita dengar tadi kita faham 10, tapi orang lain dia faham 20. Oh, lagi hebat. Jadi maknanya kita dapat saham di situ. Kita dapat pahala daripada kita mendengar, kita mengaji, kemudian kita menyampaikan kepada orang lain, dan orang lain pula memahami lebih daripada kita, itu adalah lebih baik lagi. Walau bagaimanapun, kalau tidak faham juga, mungkin perlu kepada pencerahan, kepada uraian daripada orang yang lebih faham. Jadi maknanya kita dalam mengaji, dalam memahami ilmu agama ni perlu kepada huraian dan juga pencerahan daripada orang yang lebih faham, supaya kita faham dan bertambah faham dan menyampaikan kepada orang lain. Walau bagaimanapun, dalam konteks negara kita ini, orang-orang yang menyampaikan ilmu agama di sana perlulah juga kepada suatu pengiktirafan yang disebut sebagai tauliah. Ini perlu juga supaya apa yang disampaikan itu adalah perkara yang jelas, perkara yang betul, bukanlah perkara yang mengelirukan atau perkara yang boleh menyesatkan. Tak, kita takut nanti kita dahlah sesat dan menyesatkan orang lain pula. Ini adalah sangat bahaya. Oleh kerana itu,
Walaupun tadi disebut secara umum, kita tahu kita perlu menyampaikan kepada orang lain. Sebagaimana disebutkan tadi bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Islam kepada Rasulullah SAW, dan Rasul adalah sebagai utusan, sebagai yang menyampaikan, sebagai tabligh, menyampaikan kepada umatnya, kepada para sahabat-sahabatnya, dan para sahabat pula menyampaikan kepada mungkin kepada anak-anaknya, kepada sahabat-sahabatnya yang lain, kemudian kepada tabi'in, tabi'in kepada tabi'ut tabi'in, dan seterusnya kepada umat demi umat berterusan, supayalah kepada kita, dan yang kita pula mendapat daripada ahli-ahli agama, dari alim ulama, bahkan para alim ulama dahulu telah pun meninggalkan kitab-kitab mereka, kitab-kitab muktabar mereka, yang boleh kita lihat, yang boleh kita baca, yang boleh kita kaji, untuk sama-sama kita dapat memastikan ilmu itu adalah ilmu yang sabit daripada Rasulullah SAW, terutama sekali yang daripada Al-Quran sendiri dan daripada hadis-hadis Nabi SAW yang sahih, yang benar. Jadi itu yang pertama. Kesimpulannya ialah, walaupun secara umum kita tadi diarahkan, diperintahkan untuk mendengar ilmu dan menyampaikan kepada orang lain, tetapi di sana perlu juga orang-orang yang berautoriti dalam ilmu agama ini menjelaskan, ataupun perlu kepada orang-orang yang bertauliah ini memberikan pencerahan, sebab mereka adalah orang-orang yang telah pun diberikan pengiktirafan oleh pihak yang berwajib. Perkara yang kedua ialah kewajipan orang yang disampaikan kepadanya suatu ilmu. Tadi untuk menunjukkan bahawa apa yang disebut oleh Rasulullah SAW tadi ialah fa inna syahida, orang yang menyaksikan, orang yang mendengar ilmu yang telah disampaikan tadi, asa ayyuballigha man huwa aw'alahu min, mungkin dia lebih tahu dan juga lebih faham. Oleh kerana itu perlu menyampaikan kepada orang lain. Apa yang dimaksudkan di sini ialah orang yang disampaikan kepadanya pelajaran itu wajib menerimanya. Kalau betul, mestilah diikut. Kalau tak betul, kena pikir-pikirkanlah. Kalau tak betul, janganlah diterima. Tapi kita harapkan orang yang menyampaikan itu adalah orang yang benar-benar memahami apa yang telah disampaikan. Jadi wajiblah menerimanya apa yang disampaikan tadi tentang soal memahami maksud hadis atau hukum yang diterimanya. Maka ia tidaklah terikat kepada pahaman orang yang menyampaikannya. Tapi dalam hadis ini menyebutkan, atau dalam huraian kitab ini menyebutkan, bahawa kadang-kadang orang yang menerima atau orang yang mendengar itu lebih faham daripada apa yang orang yang menyampaikan. Mungkin apa yang saya sampaikan ni kepada mereka yang mendengarnya lebih faham daripada saya yang menyampaikannya. Itu adalah lebih baik. Apapun, kita ada teks, ada hadis yang boleh kita baca sama-sama, yang boleh kita baca daripada kitab ini, yang boleh sama-sama kita faham. Pendeknya, orang yang menyampaikan suatu hadis atau yang membacakan hadis tadi atau sesuatu ilmu agama daripada Rasulullah SAW boleh diterima daripadanya walaupun orang itu tidak begitu faham akan hadis atau ilmu yang disampaikannya, dan ia akan beroleh pahala dengan usaha penyampaiannya itu serta dikira daripada golongan ahli agama juga. Mudah-mudahan begitulah. Maksudnya orang yang menyampaikan pun dapat pahala, dan orang yang mendengar dapat pahala, dan menyampaikan pula kepada orang lain. Jadi berlipat lipat kali ganda pahala yang kita dapat. Seperti mana dalam hadis yang lain, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau aya. Itu ada dengan insya-Allah akan datang
Ada hadis lain juga Nabi SAW menyebut, balighu, sampaikanlah olehmu, anni, daripada aku, walau ayah, walau satu ayat. Maknanya Islam itu adalah agama yang sempurna. Pendek saja ayatnya, orang tu faham bahawa Islamlah agama yang sempurna. Dah, jadi sampaikanlah kepada orang lain. Mudah-mudahan daripada bacaan kita hadis yang pendek ini dapat kita beramal dan juga dapat kita memahaminya, dan sampaikanlah kepada keluarga kita, kepada siapa saja yang boleh kita sampaikan. Mudah-mudahan ada barakahnya dalam tazkirah yang ringkas ini, dan saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.